together and boom, here you are. You called me. And awesome together? Like monkeys and bananas. Quick, who do you think when I say monkeys, man? Bananas. Idols, man. Pig and monkey idols. I've like done some unkindness in my day toward my close cousin, the monkey. I'm trying to make less commitment with them on account of the C4 there. What? It's like 12 steps, but with guns. Now, I go up myself, but like I brought Coco 6 and Bongo 2 with me. And they got no body fat, man. Freeze faster than you can say chipsicle. This is the problem, because word on the street is there's this monkey statue with some ice cape way up in those mountains. And I monkey statue? Wait, what streets? These streets, dude! Listen, man, the Royal Army's also hunting for that statue, so like chop chop. Speak no evil. Alright. Ketemu lagi kita dengan rancangan hari pemain dalam game Far Cry 4. Wow, wow, wow. Nasib baik. Kita baru lepas buat misi Longinus. Lepas tu jumpa misi Herc. Aku ingatkan ada orang. Orang pula Herc ada kat sini. Herc tu yang naik apa, yang kereta ada senapang kat atas tu, yang salah anggap Royal Army sebagai Golden Pass. Okay, sekarang ni nak kena cari monkey statue. Ni atas balik. Waduh, tempat jauh ni. Aku nak kena refill balik apa ni, peluru. So aku refill dululah. Yeah. Nanti kita akan patah balik ke tempat tu. Skip dulu buat masa ni. Okay, make it okay lah ni. Sebab shit, helikopter. Tak perasan lah. Kena tak berminat dengan aku. Sekarang kita nak kena cari monkey statue. Bukan monkey king eh. Mahapadma Glacier, 25,000 kaki. Dua charger, satu biasa. Lain lagi. Tak ada. Oh, ada lah lagi seorang. Tengah duduk menangis kot. Hujan. Tak sempat nak menjerit. Oh shit, kantor jugalah. Wow. Damn. Damn. Ah, tak perasan pula depan ni. Mau lah. Tiba-tiba cakap macam bahasa Cina pula, kenapa? Habis dah musuh. Kosong. Ay, menyampah aku. Herc, I found a box, but it's empty. Dude, total cock block moment. Wait. Hold the blue ball just a bit.
Pagan Scuba is still up there, I bet Dollar Subversion they haven't gotten their statue either. Maybe the chip statue is still on ice somewhere. Oh, wait, man. I just heard what I said. Total stealth punt, bro. Scope out that glacier. Nyampah aku misi macam ni. Lepas tu tukar senjata tadi, gun blazing ni terus. Oh, boleh ambil peluru tak? Ya. Yeah. Bahaya juga glacier ni. Sialah, tak boleh tambah nyawa ke? Kosong, a key to the north, complete mission. Aduh. Kau senjata lah. Jadi sini banyak sikit peluru dia. Sebab musuh pun pakai peluru ni, so boleh dapat peluru percuma. Hidup lagi ya. Menyesallah pula tukar aero. Aero ada. Aku ada aero bomb. Tembak tank dia. Senang. Nyelam ke? Tak boleh ambil ke senjata dia? Mana senjata dia tadi? Cross the water. Jauh perjalanan ni. Wow, ramai juga musuh kan. Kau isap rokok.
Begitu caranya. Okay, masa untuk ambil peluru. Ay, masing-masing pakai senjata yang lain. Sial lah. Find the monkey statue kat atas. Wow, wow, aku dengar suara beruang. Bukan sekadar beruang. Harimau. Oh, dia nak gaduh dengan binatang ni ke? Beruang, marilah lawan. Ambil tu. Ini shotgun power, okay? Senapan gajah nama dia. Mana jalan keluarnya? Mampus terus ke? Oh, atas ni ke? Kena naik balik eh. Get me out of here. Totally, man. I am the wind beneath your wings, man. But don't get any ideas. It sucks. Bulls gotta run, man. Bulls gotta run. Hey, Hook. What's up, man? Harpoon? Dude, meet the impaler. It's not just for whales anymore. Whoa. I predict this would be V-Fang in and out of the bed. Appropriate attachments. Eh? Oh, terkejut. Dengan benda lah. Rupanya patung monyet tu. Pressure plate under it? No. But did you find a bit of snakes? Snakes in the snow? No, it's cool, man. I'm sure it was suitably epic to appease the monkey gods. Hey, look, I find the other ones, man. I'm gonna call you, okay? So there's more? Yang itulah aku pun nak cakap. And your address. Dia macam stalker ni. And your wife's number. What? She's a beaut. What the heck? Okay lah, cukup dulu setakat ni. Nanti kita akan sambung dengan chapter yang seterusnya. Adios.